1. Yay! 1. 2. Yay! 2. 3. Yay! 3. 4. Five. Yay! Five. Six. Yay! Six. Seven. Yay! Seven. Eight. Yay! Eight. Nine. Yay! Nine. Ten. Yay! Ten. 11. Yay! 11. 12. Yay! 12. 13. Yay! 13. 14. Yay! 14. 15. Yay! 15. 16. Yay! 16. 17. Yay! 17. 18. Yay! 18. 19. Yay! 19. 20. Yay! 20.